yang muka-muka kan eh. InsyaAllah. Kepen, awak pakai apa kat leher awak? Tak, vape. Tanggal. Saya bertuan. Okay. Alah, orang pakai rantai, orang bertuan lah. Assalamualaikum. Alright. Kita bawa lah kan. Abang nak tengok. Ha, sekarang ni kita ada dekat kubur Panji. Ha, kau tengok kat ni. Eh, sini. Ni eh? Ya. Sini. Astaghfirullahalazim. Wih. Ini bila agak-agak ini dah berapa lama eh? Baru. Tadi kita tengok. Pagi tadi. Baru bila kubur pagi tadi? Betul. Semalam. Semalam elok bro dapat berlubang ni. Speechless. Kenapa kau tak nak cakap? Aku tak ada elok. Tak boleh lah aku sampai. Kita letak apa je? Mana baru pergi circle? Kejam tadi belakang. Kejam ke belakang eh? Kau kena sebut lah. Manzik. Macam nak sampai kan? Sebelum tengok lah. Okay. Outdoor pick up. Outdoor. Ataupun aku rasa boleh kot. Kau yang tadi jalan, boleh sampai sini kan? Ni kubur Panji. Astaghfirullahaladzim. Ha. Ni kubur Panji. Semalam dia berbumi. Okay. Semalam aku berbumi panjang je. Raya kira pendek. Memang korang ada. Dia tu masuk balik sini dah tak ada. Kita orang pendek juga. Okay. Okay, jom. Eh, kau buang putung mata-mata? Tak, aku makan. Tak, risau dia hantar balik kan? Ayah, janganlah. Tak payah sebut ni lah. Sebut kemarin, malas pun tayang. Tak. Baru je kebun macam tadi ada. Tadi ada. Tak payah sebut lah. Habis nak mention lah, bubur banjir ni macam mana? Sebab dialog, kalau dia ikut dialog saya, oh my god dia. Kau tu freeze. Yelah, tapi sekarang dah berlubang ni mesti dah. Macam, apa sebab berlubang macam ni? Mesti bagi tahu bila ke bumi. Ataupun macam like. Aku rasa kita lebih terkejut ni. Yelah, kita terkejut. Tapi mesti cakap, sebab aku proof ada yang ni kubur banjir. Sekarang dah berlubang, mesti cakap. Apa berlubang? Tak macam, eh? Baru di kubumi, ya? Tadi ada. Patut ada. Gitu macam tu. Hang buat aku terasa nak letakkan puntung ni kat dalam poket sekarang. Ya, betul. Itu sebenarnya. Ada kisah lah. Aduh. Kisah tu tak lawak tu. Tak lawak, jangan cerita. Ya. Oh. Bismillahirrahmanirrahim. Azin, hang ikut aku Zin. Dekat sini lah kubur dia Zin. Ish, kau ni tak percaya lagi lah. Sini. Ah, kita nak tunjuk kubur. Ui. Zin, ini kan kubur apa je? Buat jadi macam ni. Patutnya. Lom. Saya pergi dekat. Sebab letak banjir kat tengah. Oh. Saya sebesar mana? Okay. Wow. Okay. Boleh? Faham. Thank you. Tembi. Zin, kau ikut aku Zin. Dekat sini lah kubur dia Zin. Aduh, susah betul cakap dengan orang tak percaya ni. Ha. Ingat sini. Ha. Wih, Zin. Ini kubur banjir Zin. Awal berlubang macam ni. Okay, masuk ke apa je?
Di tengah-tengah Nizam dengan lari ke mana nanti? Ke depan. Tempat yang masuk tadi. Arah masuk tadi lah lari. Tadi saya last lah. Kan? Abang tengah. Saya orang last. Aku depan lah. Tengok dia terkejut lari. Okey. Saya saja pergi masuk dialog eh. Dengan apa tu? Abang Ji. Boleh kita? Tengok apa tu? Excuse me. Excuse me. Assalamualaikum. Ya. Okay. Allah. Allah. Okay, same point ya. Three, two, one, and action. Tengok apa tu? Excuse me. Excuse me. Dia tak tahu ke abang dah umur 52 hari lagi je bang. Kita pergi sakit tu. Entah. Tak keluar om tak. Dah ada ke? Dah ada. Dah ada. Oh, ambil kiri-kiri sikit. Faham? Boleh sampai tengok phone ni. Ah, tu korang tengah record. Lah. Sakinah Harun. Sakinah Harun. Sekejap masuk tahir. Keping cakap dialog apa eh? Haa, saya cakap, macam mana boleh berlubang pula ni? Haa. Ya, abang masuk tu, tengok apa tu? Tisha eh? Kiri. Ikut eh. Abang
bila kita anytime. Betul lah. Lepas kapal terbang. Ada benda lain tadi. Okay. Ambil 3 shot je. Ni. Sup. Kanan. Sup. Kanan kau. Okay. Abang dia boleh tengok dia orang pun. Boleh tengok dia tengok pun. Okay, anytime. Three, two, one, and action. Buat boleh berlubang macam ni pula ni. Aduh. Asyik ni, asyik. Astaghfirullahaladzim. Tengok apa tu? Apalah dia ni. Ni. Excuse me. Tunggu aku. One more. Okay. Baik. Kau bagi medium tadi ya? Tadi dia bagi besar. Dia test tu, dia test. Tak, buang asam. Pulau. Bukan nak cakap tapi macam Naruto sikit, serius. Macam Naruto. Ya. Ambil gepis. Okey. Sasuke. Nah. Eh. Okey, same point. Three, two, one, and action. Awak berlubang pula ni. Tengok apa tu? Apalah dia ni tanya lagi. Ni kan... Alah. Excuse me. Tanya apa pula? Tunggu. Abang terlanggar abang ni. Ya, sorry abang. Jadi buat benda enter. Okay.